Kalau tak mengaji ilmu sampai tua lah, dia duk anggap kata makan itu memberi kenyang. Sebenarnya makan ni sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala nak bagi kenyang. Tuhan boleh bagi kenyang kita tak makan pun. Tapi di dunia ni pasien dia nak makan, nak kenyang kena makan. Apa punca syirik khufi ada? Punca syirik khufi ada ialah al-wahmu wal khayal. Waham dan khayal lah yang mewujudkan syirik khufi. Waham ni kita agak, khayal ni kita, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita khayalkan contoh. Bila mana kita duduk di dunia ni, kita dah, bila main-main ke dunia ni, kehidupan di dunia ni membentuk kita. Kita duduk di muka dunia ni dibela oleh mak dan ayah. Bila anak tu lapar, kita bagi susu. Ataupun kita lapar waktu tu, mak bagi susu. Bila bagi susu, kenyang. Bila bagi susu, kenyang. Sedangkan susu tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, zahir susu tu ialah ayak susu, ayak. Tapi ayak pun dia memberi kenyang. Sebenarnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang mengenyangkan itu Allah. Bila kita besar, kita makan pula apa dia? Nestum. Nestum besar sikit. Bila besar lagi, mak bagi nasi pula. Jadi bila mana hak tu hari-hari, dia membentuk dalam fikiran kita, kalau nak kenyang, makanlah hak tu. Ikut peringkat-peringkat umur. Tapi macam tu lah. Sebab hidup di dunia ni kena makan. Tapi nak keluarkan balik daripada kita menganggap tu, dia panggil al-wahmu, dia kena mengaji ilmu ni. Kalau tak mengaji ilmu sampai tua lah, dia duk anggap kata makan itu memberi kenyang. Faham tak? Sebenarnya makan ni sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala nak bagi kenyang. Tuhan boleh bagi kenyang kita tak makan pun. Tapi di dunia ni pasien dia nak makan, nak kenyang kena makan. Dalam waktu yang sama, Allah Subhanahu Wa Taala peringat kita, kita kena belajar. Seperti mana turun wahyu yang pertama, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, kena mengaji. Masalahnya bila main ke dunia ni, ada musuh Allah. Jadi para musuh Allah ni, dia bentuk fikiran manusia. Mak ayah pula tak hantar pi ke sekolah agama. Hantar sekolah biasa. Maka jadilah anak-anak tu macam anak-anak zaman jahiliah. Di zaman jahiliah, anak-anak dibunuh secara fizikal. Di zaman teknologi ini, anak-anak dibunuh secara halus dengan diberi ilmu yang berlainan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Macam doktor bagi ilmu yang salah. Macam doktor bagi ubat yang salah. Bila bagi ubat yang salah, maka itu ialah ubat yang memberi mudarat.
Maka semua ilmu dipisahkan daripada Allah. Maka anak tu lambat laun dia terbunuh juga. Ini lagi teruk sebab dia terpisah dengan Allah. Sedangkan ulama dulu-dulu umur dalam berapa tahun dah kenal Tuhan. Imam Syafi'i umur 8 tahun dah khatam Al-Quran. Umur 10 tahun hafaz kitab Muwatta Imam Malik radhiyallahu taala anhu. Pasal jalan lepa kena. Pasal jalan yang lepa jalan ni itu kena. Zaman lah masalah Sayyidina Muhammad walaupun umur banyak tapi masih terpisah dengan Tuhan. Tu mujur lah kalau pencin dua awal. Kalau main pencin sampai 60 tu kalau dia nak sedap berapa tahun je dia nak cuba kenal Tuhan. Tu pun kalau dia mau mengaji. Kalau dia pilih jalan lain sampai mati dia tak kenal Tuhan. Walaupun dia tahu Tuhan tu Allah tapi dia masih bersyirik khufi. Dia duk kata yang memberi kesan itu makhluk. Yang memberi mudarat, yang memberi manfaat itu makhluk. Sebab dia tak lepaskan dirinya daripada syirik khufi.